Apakah hukum berak sambil isap rokok? Dah semalam aku tanya dah kalau berang. Tak? Tak kalau berang tak? Soalan yang sama. Ha, tapi orang lain-lain ni. Ustaz Tumik Ahad semalam uduh sikit tulisan. Neh? Ha, semalam isap rokok sambil berak. Ni apakah hukum berak sambil isap rokok? Ha. Dia satu mazhab dua orang. Ha tak? Ha. Di zaman ni ada sekor, kalau berang ada sekor. Isyak rokok ni jumhur ulama kata haram, sebagian ulama kata makruh. Ha tu suku dah. Kalau masuk dalam jambaran tak usah kata isyak rokok haram atau makruh tadi. Mu bersembang, bersembang haram tak? Bersembang. Bersembang tak haram berbual. Tapi bila masuk dalam jamban berok kecing berbual, Allah marah. Tengah ulama kata makruh, tengah ulama kata haram. Pasal rokok asal kira hak dak malek. Ha, hak ni hak bercakap. Boleh buah dalam jambang. Tok Imam masuk dulu jambang sejik. Nyak nak berok. Faham? Ha, dada bunyi khik buka pintu bilik sebelah pula. Tok Imam temung tak hilang. Oh aku tengok. Patusnya bum bunyi. Oh Tok Imam tok kuat tok Tok Imam. Ah jadi angin jadi angin jadi. Gak nenang. Hadis kata Allah murka dua orang yang berbuah-buah sambil buang air. Nah. Ha. Cakap telefon dia dengan berok. Surah Yaman dengan berok. Aduh ha, hijau eh. Ni ani eh ha. Nak gambar tu ha. Kuih tak itik tu. Ha, ha nak order. Ha, nak tunang ni dia RM30. Prek bunyi kat bawah tubik tak itik. Kau atas order tak itik, bawah tubik tak ani. Faham? Ha, berat tenang.